taslima. Itu setiap hari Jumaat Bilal kita sentiasa baca ayat tersebut. Itu kalau nak dibahaskan begitu panjang, diringkaskan, maka kesimpulan daripada ayat tersebut yang sentiasa dibaca pada hari Jumaat oleh Bilalnya, disuruh kita umat ini untuk baca selawat dan salam. Bukan baca selawat saja, tidak baca salam, baca salam tak baca selawat. Kan tak baca salam, tak baca selawat. Maknanya kalau baca selawat tidak baca salam, tak baca selawat, tak baca selawat, tak baca salam, maknanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tidak bawa mai kataan wasallim, maka makruh, ya, ini makruh mengikut ulama mutaakhirin. Ataupun baca Allahumma sallim ala Muhammad tanpa menyebut salli ala Muhammad, ini juga makruh di sisi ulama mutaakhirin, iaitu ulama yang selepas Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Jadi itu perkaranya. Maka kesimpulannya, berdasarkan dengan Quran dan hadisnya, kita baca selawat lengkap dengan selawat dan salam. Bagaimana soalannya kita baca selawat dalam sembahyang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tidak mendatangkan lafaz wasallim, tidak mendatangkan lafaz wasallim, itu hak masyru' yang hak datang daripada hadis macam tu. Tapi kita kena faham, jadi sebenarnya dalam tahiyat kita, tahiyat akhir dan juga dengan tahiyat awalnya, sebenarnya kita baca selawat ke atas Nabi, selawat salam pun juga baca ke atas Nabi kita. Kita baca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tengok, kita dah baca dalam sembahyang assalamu, ada salam. Jadi awal tu ada salam kan? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Bila sampai ke baca selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka dalam tahiyat yang kita baca ataupun tasyahud yang kita baca melengkapi selawat dan salam, yang mana mafhum daripada ayat Qurannya tadi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jadi adakah jadi berkenaan dengan junjungan besar kita baca selawat ke atas Nabi, maka pun kita bila baca berzanji, sebahagian daripada ucapan selawat dalam berzanji, wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awwaliyah, wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awwaliyah. Aku baca, maknanya aku membaca selawat dan aku membaca salam, tambah tambah rahmat dan tambah kesejahteraan atas nur, ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awwaliyah, atas Nabi yang ialah an-nur, yang disifatkan nurul Muhammadi itu bitaqaddum. Jadi makhluk Allah Ta'ala
yang diciptakan terawal daripada makhluk-makhluk yang lain ialah nur nabiyyika ya Jabir, nur nabimu wahai Jabir, wal awwaliyah, dan awalnya nur nabi kita. Jadi Allah Subhanahu wa taala ciptakan makhluk yang terawal, yang pertamanya ialah nur nabi kita. Maka dalam selawat berjanjinya, wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Itu sebahagian nama nabi dah An-Nur. Jadi kalau kita selawat tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Ahmad, Allahumma salli ala Taha, itu nama-nama Nabi. Semua nama Nabi bagaimana yang tersebut dalam Dalail Khairat, 201 nama. 201 nama. Jadi kalau kita berkenaan dengan nama Nabi kita yang masyhur bagi kita penduduk dunia ini, kita sebut nama Nabi kita Muhammad dan Ahmad. Muhammad dan Ahmad, itu masyhur. Sebab apa nama Nabi kita Muhammad dan diikuti dengan nama-nama yang lain, nama Nabi kita? Bila Allah Subhanahu wa taala ciptakan nur Nabi kita, tak ada makhluk lain yang diciptanya yang mula dicipta. Bagaimana riwayat hadis Jabir, nur nabiyyika ya Jabir. Jadi berkenaan dengan nur, Allah Ta'ala jadikan nur, kemudian Allah Ta'ala jadikan aras. Jadi nur Nabi kita berkeliling tawaf di aras tadi selama 500 tahun, bagaimana yang disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sayyiduna Abdullah bin Abbas atau Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, 500 tahun. Jadi setelah 500 tahun dalam keadaan macam tu, jadi nur Nabi kita tu baca alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Itu pujinya kan, memuji Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab Nurul Muhammadi itu memuji Allah ketika tawaf tadi, keliling aras tadi, maka dengan hikmah demikianlah Allah Ta'ala jadikan Nabi kita, samaituka Muhammadan, aku pernamakan dikau Muhammad. Tidak ada manusia makhluk bernama Muhammad kecuali Nabi kita sahaja. Umat-umat dulu lah kan, umat-umat dulu, nabi-nabi dulu tak ada nama Muhammadnya. Tapi Nabi akhir zaman, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, namanya Muhammad. Jadi lepas tu barulah Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam. Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam alaihissalam, kemudian daripada nur Nabi kita, kemudian jasad Nabi kita, jadi jasad Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah Ta'ala jadikan daripada tanah yang diciptakan Nabi Adam. Tanah yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam daripada tanah, dalam bentuk tanah tu 40 tahun, diletakkan syurga lembaga Adamnya. Maka daripada situ Allah Ta'ala jadikan bertanah tu Nabi kita Muhammad. Itu kan. Jadi ringkasnya,
apabila Tok Adam ni duduk dalam syurga tak sampai 1 hari kan, tak sampai 1 hari, tak sampai 1 harinya, yakni tak sampai 1 hari akhirat. Bagaimana mafhum dalam hadis Nabi menyebut umur dunia ini tak lebih daripada 7 hari, bisa berarti ayam. Kalau kita tengok seminggu berapa? 7 hari. Syurga ada 7, langit ada 7, bumi ada 7, tapi semua 7. Kalau gitu umur dunia pun 7 juga. 7 mana? 7 hari itu dengan mana? 7,000 tahun. Umur dunia tidak lebih daripada 7,000 tahun. Ini dalam hadisnya kan. Jadi apa dia, 1,000 tahun hidup di dunia ini baru sama 1 hari di hari akhirat. Jadi 1,000 tahun hidup di dunia ni bersamaan 1 hari akhirat baru. Maka Tok Adam, Nabi Adam AS duduk di syurga hanya 250 tahun. Jadi maknanya hanya 1/4 hari sahaja hari akhirat. Maka ketika mana Tok Adam, Nabi Adam AS berada di syurga, Allah Ta'ala jadikan nur. Ini saya nak cerita tentang nur sikit kan. Mungkin ada pertikaian tentang nur. Jadi hingga dikatakan tak boleh selawat nur atas nur, kena kata Allahumma salli ala Muhammad saja, Allahumma salli ala Ahmad saja. Sedangkan dibaca berjanji setiap tahunnya wa usalli wa usallimu ala nur. Kita sebut nur banyak-banyak kan. Kerana Nabi kita tu An-Nurul Muhammadi. Bahkan ada selawat yang dibaca oleh ulama'nya selawat An-Nurul Mubin. Ada selawat An-Nurul Mubin. Jadi kalau saya baca kitab ni, saya bila baca laju puluh habis, jadi saya tak sampai maksud sampaikan. Sebab kitab ni dituntut oleh baca aja. sebab bahasa Rumi kan. Jadi kalau kitab Jawi, kitab Arab, boleh kitab ni lah. Jadi saya baca sikit lah kan. Jadi saya nak tumpukan, nanti ustaz-ustaz lain datang boleh dia sambung-sambung lagi kan. Jadi bulan malam barakah ini kan, malam Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, pada malam ni cerita tentang nur sikit lah. Jadi ada selawat disebut An-Nuril Mubin. Selawat An-Nuril Mubin jarang dibacakan. Yang sebut sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kemudian dia sambung dia, Rabbana amitna ala dinil Islam. Itu selawat yang sentiasa dibaca oleh guru saya, Bapak Kiai Maksum dalam majlis-majlisnya. Tak tinggal lah. Jadi di situ ada ala nuril mubin. Boleh kita baca selawat atas an-nur, bukan sebut nama nama Nabi saja, adun juga nama Nabi. Jadi berbalik pada nur lagi, ringkasnya Allah Ta'ala jadikan Nur Muhammad itu tadi bertawaf keliling ke Arash selama 500 tahun. Kemudian bila Allah Ta'ala ciptakan Nabi kita, Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam alaihissalam, maka nur itu berada di belakang Nabi Adam.
Nurul Muhammadi. Jadi itulah kita tengok apa benda kan rahsianya banyaklah kan. Jadi tadi Syekh Barzanji kata wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awwaliyah. Jadi nur itu berada di belakang Nabi Adam, maka Nabi Adam duduk dalam syurga. Nabi Adam heran sebab apa para malaikat bersaf-saf barisannya berada duduk belakang Nabi Adam. Duduk dalam syurga. Semua malaikat duduk belakang, pasal tak duduk ke depan. Maka Allah Ta'ala memberitahu kepada Nabi Adam, di belakangmu itu para malaikat berada belakang kerana Nurul Muhammadi itu berada di belakangmu, belakang Nabi Adam. Nabi Adam Ta'ala jadikan nur itu berada di dahi, berada di dahi ubun ni kan. Malaikat pun main duduk kat depan pula, malaikat tak terhinggal lah, banyak malaikat kan. Habis tu Nabi Adam pun seronoklah, kagum dengan kehebatan Allah Ta'ala jadikan Nurul Muhammadi ni. Kemudian Nabi Adam minta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan nur itu berada pada sababah, jari telunjuk. Jari telunjuk ni Arab panggil sababah, telunjuk Melayu kita panggil. Adapun jari telunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, jari telunjuk Nabi lebih panjang daripada jari tengah. Kita jari telunjuk kita macam ni, tapi Nabi jari Rasulullah, jari telunjuk Nabi lebih panjang daripada jari tengah. Yang mana tengah kita jari hantu kan. Jadi kalau kita di jari telunjuk Nabi, jadi mana Nabi Adam tadi boleh tengoklah Nur Muhammadi pada jari telunjuk dia. Ketika itulah Nabi Adam alaihissalam kata, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini ulama menyebutnya asal mengucap dua kalimah syahadah. Mana asal mengucap dua kalimah syahadah, di situlah asal ceritanya. Nur Muhammadi berpindah di jari telunjuk Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam membaca baca syahadah, dua kalimah syahadah tadi. Kemudian yang selebihnya nur itu berada di jari tengah ni kan, binsirnya, khinsirnya, ibhamnya. Mana sebelah jari telunjuk ni, jari tengah ni, tak apa kita panggil jari hantu kita Melayu kan. Jari tengah ni, inilah letaknya nur. Allah Ta'ala jadikan nur Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sini pula binsir, jari ni pula Allah Ta'ala jadikan nur Sayyidina Umar Al-Khattab. Kemudian jari kelingking nur Sayyidina Affan radhiyallahu anhu. Kemudian Allah Ta'ala jadikan nur pada ibu jari ibham ni, nur Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi khalifah, khulafa arba'ah, khalifah yang empat tu. Ini besar cerita nur dengan Nurul Muhammadi. Ini perkara yang kita mesti tahu. Jadi jangan kita ingin perkaranya. Ini ada cerita daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas atau Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi berbalik kepada bacaan buku kita ni sambil-sambil kan. Antara nikmat Allah
Subhanahu wa taala yang paling jelas kepada kita adalah dengan menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Al-Hashimi sallallahu alaihi wasallam, penghulu penduduk bumi dan langit. Jadi Allah Taala jadikan Nabi kita ni penghulu penduduk bumi dan langit. Jadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Jadi Nabi kita diutuskan, Nabi kita Rasul untuk semua makhluk, kan? Jadi penduduk bumi dan langit untuk semua makhluk. Kalau penduduk bumi siapa dia? Manusia, jin. Mereka apa adalah kat bumi ni kan? Mereka hafazah, penduduk di penghuni di lautan. Ada yang paling banyak sekali penghuninya itu penduduk ahlus samawat, penduduk langit, iaitu para malaikat. Maka atas qaul yang muktamad kita, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga diutuskan kepada para malaikat, yang mana para malaikat juga jadi umat Nabi. Malaikat maksum, tak ada lahaka pada Allah, tak ada nafsunya, tak ada makan minum, tapi juga jadi umat Nabi kita atas jalan irsala tasrifin. Yani Allah Ta'ala muliakan Nabi, mulianya Nabi kita, malaikat yang maksum tu pun juga jadi umat Nabi. Apatah kita manusia dan jin dan makhluk-makhluk lain, pastilah kita umat Nabi. Jadi ianya sebagaimana kelebihan dan kemuliaan baginda di atas seluruh alam. Jadi seluruh alam tu masuk alam, berbagai-bagai alam. Jadi kalau kembali kepada tasawuf, dia ada alam mulk, ada alam malakut, ada alam jabarut, ada alam lahut. Itu lain alam dia kan. Beserta pula dengan keistimewaan yang tidak dapat dicapai manusia sebelumnya. Jadi Allah Ta'ala beri khususiah, dia bagi istimewaan. Allah Ta'ala beri khususiah kepada Rasulullah, yang mana khususiah tadi tidak diberikan kepada manusia sebelumnya, bahkan Rasul-Rasul sebelumnya. Penurunan kitab Al-Quran ini termasuk juga penurunan kitab Al-Quran yang menghimpunkan ilmu-ilmu orang terdahulu dan terkemudian. Jadi khusus dengan Nabi kita, penurunan Al-Quran, nuzulul Quran pada malam 24 Ramadan. Jadi pada malam 24 Ramadan itu atas qaul yang muktamad, nuzulul Quran, penurunan Quran pada malam 24 Ramadan. Adapun qaul yang mengatakan 17 Ramadan itu qaulun dhaifun, qaul dhaif. Jadi kita baca dalam Quran, antaranya ayat syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Kita baca ayat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Itu cerita turunnya Quran pada Ramadan daripada Lauh Mahfuz turun kepada langit dunia pertama pada malam 24 Ramadan, atas tengah kata 17 Ramadan. Turunnya sekaligus, serentak turun. Kita baca 30 juzuk Al-Quran. Jadi kalau gitu dia kata tadi menghimpunkan ilmu yang terdahulu dan terkemudian. Jadi ilmu yang terdapat dalam Quran tu ilmu cerita, jadi apa hukum hakam, ilmu-ilmu yang terkandung dalam kitab-kitab sebelumnya, Taurat, Zabur, Injil, sebelumnya suhuf-suhuf terkandung dalam Al-Quran.
Jadi kandungan Al-Quran, jadi kandungan hukum hakam Al-Quran merangkumi kitab-kitab yang sebelumnya. Dan makna Quran 30 juzuk tu terhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim, dalam Fatihah 7 ayat. Dan makna Fatihah 7 ayat tu terhimpun pada Bismillahirrahmanirrahim. Dan Bismillahirrahmanirrahim terhimpun pada ba-nya. Pada ba, Bismillahirrahmanirrahim ada ba, huruf ba. Maka di tafsir Alamat Usuluddin juga Alamat Tasawuf, jadi dengan apa makna ba tu ada makna dia lah kan, bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Makna bi qudrati wa iradati kana dengan makna wujida, wa bi yakunu jadi bi kana ma kana, jadi maknanya bi qudrati dengan qudratkum. Zat Allah Ta'ala bersifat qudrat, Zat Allah bersifat iradat, wa bi qudrati wa iradati, dan kehendak Allah jadilah perkara hak telah jadi dan jadilah perkara yang akan terjadi. Itu maknanya. Itulah dalam huruf hijaiyah kita ni, alif bata sampai ya ni, mana huruf yang hak mula-mula kita bertutur pada alam zuriat. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bala syahidna. Jadi kalau gitu bala syahidna ringkasnya semasa kita du alam zuriat, du alam zuriat, alam roh kita, Allah Ta'ala tanya kita kan, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Maka kita orang mukminin jawab apa ketika dalam zuriat? Jawab bala. Bala tu apa bacaannya? Ba lam patu rumah ya. Tak ada alif tu makna lam apa maksurah tu kan? Dia maksurah. Bala mana mula-mula dengan ba. Kata setengah ulama, orang kafir dia tak jawab dengan bala tapi jawab dengan na'am. Na'am mula dengan huruf nun, isyarat kepada an-nar, isyarat kepada neraka. Jadi makna sudah termaktub pada azalina. Jadi orang beriman dia pada masa alam zuriatnya, hak kafirnya sudah kafir pada alam zuriatnya. Jadi diampunkan dosa baginda yang dahulu dan selepasnya. Jadi keistimewaan lagi, khususiahnya lagi, Allah Ta'ala ampunkan dosa baginda yang dahulu dan selepasnya. Ini kata si dosa kan, sebenarnya Nabi tak ada dosanya. Nabi tidak ada dosanya. Jadi makhluk yang tak ada dosanya, bahkan nabi-nabi yang lain sama kan. Apatah lagi dengan Nabi kita. Itu yang sebut dosa tu dosa pada segi lurah sajalah. Kan. Jadi dalam hadis disebutkan Nabi istighfar 70 kali satu hari. Ada riwayat kata 100 kali. Itu bukan menunjuk Nabi itu berdosa. Itu menunjuk Nabi kita ni, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni jadi bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala dan nak mentasyrikkan, nak mengajarkan kita umat, supaya istighfar. Nabi kata al-istighfar, kasratul istighfar tajlibuz rizqa. Kasratul istighfar tajlibur rizqa. Banyak istighfar menarikkan rezeki.
Itu kita makhluk kan, diajarkan kita istighfar. Adapun Nabi maksum, Nabi kita maksum. Bahkan bukan masa Rasul, masa dilantik Rasul dia maksum, sebelum tu lagi Nabi sudah maksum. Ringkasnya satu ketika Nabi ketika kanak-kanak, Nabi masa kecil lagi ketika kanak-kanak, Nabi kita nak pergi dengar lah satu majlis, satu perkara lah yang dilakukan oleh orang zaman Arab pada masa tu. Ada jenis seronok, ada permainan sikit lah. Tapi Nabi kita sampai awal. Bila Nabi kita sampai awal, orang tak mula majlis tu lagi. Ibn Nabi sampai awal, Nabi tertidur. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tertidur, tidur lama, tidur jaga-jaga habis dah. Orang pakai balik. Majlis tu sudah selesai. Nabi tak tahu apa yang orang Arab pada masa tu turut pahaman masa tu. Jadi Nabi tak pernah tengok. Jadi kalau kita zaman dulu wayang kulit ke apa ke kan, gitulah kalau kitanya. Dia tak pernah. Jadi diampunkan dosa baginda dan dahulu, mana bukan Nabi itu berdosa. Jadi diampunkan dosa dengan mana diangkat martabat Rasulullah setinggi-tinggi martabat, tiada tandingannya. Itu makna di sini. Dilantik baginda sebagai penutup segala nabi, penutup segala nabi dan rasul. Diluaskan dakwah baginda ke seluruh penduduk dunia. Jadi kita kena kata ke seluruh penduduk seluruh alam. Penduduk dunia kena tafsir situ mana penduduk seluruh alam, bukan dunia saja. Diluaskan dakwah benar kepada seluruh penduduk alam. Dunia yang mana alam? Kalau dunia lah kan, round dunia, benua-benua dunia. Penduduk seluruh alam, alam manusia, jin, malaikat. Jadi utama manusia yang jin lah mukallafnya kan. Mereka tak mukallaf. Tapi diutuskan Rasulullah pada malam Mi'raj, Nabi naik ke langit, diutuskan kepada malaikah di langit sana. Kita tengok jadi bagaimana cerita satu masa Nabi berada di Madinah, datang puak-puak jin datang. Jadi ketika itu Nabi sedang baca Quran dalam sembahyang. Puak jin dengar Nabi baca Qurannya, mereka beriman. Ada suatu jinnya kan. Balik puak tu, jin tu kampung mana? Jin kampung Nasibin. Yang beriman dengan Rasulullah, balik dia dakwah pula. Jadi jin hak mengaji kan, jin Islam kita panggil. Bukan kita manusia saja, bahkan jin lebih awal daripada kita. Pendudukan jin di dalam dunia ini lebih awal daripada kita 6,000 tahun mengikut dalam kitab Sawi Jalalain dan kitab-kitab tafsir yang lain. Jadi jangan duk kata umur dunia ni juta-juta itu kan, mai mana kan. Berbalik pada hadis. Jadi ketika mana Allah Ta'ala ciptakan Tok Adam, jadi puak-puak jin dalam dunia sudah 6,000 tahun. Bila turunnya Tok Adam ke dunia, umur dunia start daripada turun Tok Adam sampai akhir umur dunia tidak lebih daripada 7,000 tahun. Umur dunia kita dah 6,000 tahun lebih dah. Dunia dekat nak kiamat dah. Jadi guru saya ahli palak, dia rajin kira kan. Dia sebut 6,000 tahun lebih. Bukan 5,000 tahun. Dekat lah. Kita sudah di ambang-ambang kiamat dah. Tanda kecil sudah banyak, terlalu banyak. Tunggu tanda besar. Jadi berhati-hatilah kita umat Nabi Muhammad, banyakkan selawat, banyakkan kita beribadat,
nanti jangan keluar Dajjal pergi turut Dajjal laknatullah. Jadi sebelum Dajjal laknatullah tu keluar, ada 30 puak-puak sesat. Puak-puak ajaran sesat ni bagai-bagai kesesatan dia 70 ni sebut dalam hadisnya. Bila cukup 70 keluar Dajjal laknatullah. Jadi kata tadi dilantik baginda sebagai penutup, ini dia panggil khatamun khatamul anbiya wal mursalin. Ini disebut Nabi kita sebagai khatamul anbiya wal mursalin, nabi yang penutup, penyudah, penamat. Bahkan di belakang Nabi, makna tengah belakang Nabi tu, tengah belakang Nabi antara kanan dan kiri ada cop kenabian, dia panggil khatamun nubuwah. Jadi khatamun nubuwah, guru saya menyebut khatamun nubuwah, dia kata kulit yang berisi darah. Jadi kulit yang berisi darah sebesar telur burung merpati, itu khatamun nubuwah. Kulit yang berisi darah sebesar telur burung merpati, duduk di belakang Nabi, antara kanan ni tengah-tengah tu. Cop kenabian lah, dia senang cakap, cop kenabian. Jadi cop je kan. Itulah Nabi kita. Kita tengok sikit lagi. Dilantik baginda itu, diberikan kepada baginda asy-syafa'atul azma dan kedudukan yang terpuji, disebut maqamam mahmuda. Syafa'atil ahlil kaba'ir man kadzdzaba biha lam yanalha, atau kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi diberikan kepada Nabi kita syafa'atul azma. Syafaat mana Nabi boleh tolong umat dia. Syafaat azma apa? Nabi beri syafaat, beri pertolongan pada umatnya yang berdosa, yang duduk di padang mahsyar tak selesai kes dia lagi, entah ke syurga entah ke neraka, tak tahu lagi. Berapa ribu tahun duduk di situ tak selesai kes lagi. Maka yang menyelesaikan kes umat yang derhaka ni siapa dia? Nabi kita lah sallallahu alaihi wasallam. Asy-syafa'atul uzma. Di dalam usuluddin kita, asy-syafa'atul uzma khusus kepada Nabi kita sahaja, tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Adapun nabi-nabi kita yang lain dia beri syafaat, tapi bukan nama syafaat uzma, bukan syafaat kubra, syafaat lain lah, tolong umat masing, tapi bukan syafaat besar. Syafaat besar itu Nabi kita sahaja. Banyaklah syafaat kan, bahagian-bahagian syafaat tu, dan sebahagian syafaat tadi di ahli syurga, bila masuk syurga, naik pangkat syurga, itu Nabi yang syafaatkan. Orang ahli neraka, duduk neraka, keluar ke syurga, itu dengan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita wajib kenal Nabi kan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam manusia yang luar biasa, bukan manusia biasa. Jadi jangan kita biadab dengan Rasulullah, kita kata Nabi manusia biasa, ini luar biasa. Itu yang betulnya. Lepas tu dia kata dan kedudukan yang terpuji. Jadi maknanya maqam Nabi tertinggi, terpuji. Ahlus samawati wa ahlul ard, penduduk langit, penduduk bumi memuji Nabi kita. Dijadikan baginda sebagai penerima dan pemberi syafaat yang utama, iaitu syafaatul azma yang kita sebutkan tadi. Nabi Adam AS serta seluruh umat selepasnya akan berkumpul di bawah panji. Panji itu makna bendera.
Kalau bahasa Arab dia panggil liwa'. Liwa' tu makna panji bendera, panji baginda pada hari kiamat. Maka para nabi rasul semua berkumpul di bawah panji bendera nabi. Kalau gitu, siapa lagi yang berdiri, yang berada di belakang nabi, yang bersama-sama nabi ke syurga? Jawab ya para ulama. Ini bagaimana dengan perkataan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra setelah mana wafat Rasulullah, Sayyidina Mu'adz bin Jabal yang Nabi utuskan ke Yaman jadi gubernur, jadi pemimpin, jadi ulama besar di Yaman. Jadi ringkasnya, bila ketika Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu berada di Yaman, kalau gitu wafatnya Rasulullah. Jadi ketika mana Rasulullah wafat di Madinatul Munawwarah, Sayyidina Mu'adz berada di Yaman. Pada satu malam Sayyidina Mu'adz tidur memimpi jumpa Rasulullah. Jadi mimpi jumpa Rasulullah. Jadi Rasulullah kata, engkau berada di atas hamparan, sedangkan aku berada di atas lapisan bumi, atas lapisan tanah bumi. Mimpi macam tu. Bila mimpi macam tu, tidur mimpi, tak boleh tidur. Maka duk bagi itu, lepas pada subuh Sayyidina Mu'adz bin Jabal bergegas naik dia punya kuda dia, pacu kuda dia, laju. Akhir sampailah di Madinah dalam tempoh masa banyak hari dah kan. Bila sampai ke Madinah, orang di Madinah sebut, wahai Mu'adz, wahai Mu'adz, jadi Sayyidina Rasulullah sudah wafat. Dia baru wafat. Jadi Sayyidina Mu'adz jadi kasih lu kuat, dia pensan. Pensan bila sedang daripada pensan tadi, jadi Sayyidina Mu'adz bangun untuk menuju kepada maqam Rasulullah. Ketika itu sampailah ke rumah Rasulullah. Yang tunggu di rumah Rasulullah pada masa itu antaranya Siti Fatimah Az-Zahra. Bila sampai salam, Siti Fatimah jawab. Kalau gitu jadi Siti Fatimah kata, ayahanda adakan salam kepada Tuan. Rasulullah kata, aqri'i Mu'adzan minni salam wa akhbiri annahu ya'ti imamul ulama. Wahai Fatimah, ya Fatimah, sampaikan salam pun kepada Sayyidina Mu'adz. Setelah kewafatanku nanti dia akan datang dan beritahu kepada Sayyidina Mu'adz bahwasanya Rasulullah akan datang pada hari kiamat. Di belakang dia Rasulullah itu, Rasulullah pegang bendera, belakang itu semua ulama, tok guru, para ulama, para kiai, para masyayikh, turut semua ke syurga. Itu ada benderanya kan, bendera. Jika orang yang mati syahid, yang pegang bendera mati syahid ialah Sayyidina Hasan bin Abi Talib. Jadi radhiyallahu anhum. Sayyidina Hasan cucu Rasulullah. Kerana Sayyidina Hasan diracun, mati kena racun. Belakang itu siapa yang mati dianiaya, dizalimi, itu ke syurga lah dia kan. Mati dibunuh, mati macam-macam lah nianya. Kantau apa kan. Wallahu a'lam kan. Kita tengok, kita nak berhenti ya. Nabi Adam AS serta seumat selepasnya akan berkumpul di bawah panji baginda pada hari kiamat. Baginda jualah akan mengetuk pintu syurga dan memasukinya.
Jadi Rasulullah lah kekasih Tuhan yang mula-mula akan masuk surga sebelum Nabi-Nabi Rasul dan umat-umat yang lain. Begitulah juga Rasulullah lah yang akan bangun daripada maqam Rasulullah pada hari kiamat. Terbongkar kubur tadi, siapa yang mula bangun? Rasulullah. Siapa yang mula-mula melintasi titian sirat? Rasulullah. Semuanya Rasulullah. Maka sebahagian kemuliaan tersebut Allah Subhanahu wa taala juga telah mengurniakan kelebihan yang banyak ke atas umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tiada pernah diberikan kepada umat terdahulu sebelum mereka. Jadi Allah Ta'ala berikan kelebihan kepada kita umat Nabi Muhammad banyak. Jadi antaranya yang maklum bagi kita ialah malam Lailatul Qadar. Jadi malam Lailatul Qadar khairun min alfisah, bersamaan 83 tahun 4 bulan. Jadi siapa yang beramal beribadat pada malam itu qadar, pahala dia macam dia beramal, umur dia beramal macam 83 tahun 4 bulan. Itu tak diberi kepada umat-umat dulu, khusus bagi Rasulullah, khusus bagi ya. Gitu juga kita bagi salam. Jadi umat dulu mana ada salam? Sebab tu Nabi kata assalamu qablal kalam, beri salam sebelum cakap. Bukan pergi cakap dulu 2-3 patah bagi salam. Nabi kata assalamu qablal kalam, beri salam sebelum cakap. Itu dia kata tidak pernah diberikan oleh umat itu dan sebelumnya. Tu hadisnya panjang lah. Jadi mungkin hadis itu kita minta ustaz lain tolong sambunglah kan. Masa kita nak baca selawat pula insya-Allah. Jadi kesimpulan kita pada malam ni kalau nak buat kesimpulan banyaklah kan. Jadi kita jadi tujuan besar kita menyambut Maulid Nabi, khususnya siang dan malamnya. Jadi kerana apa? Kerana kita nak melahirkan, nak menzahirkan kegembiraan kita dengan lahirnya junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga diceritakan orang kafir nama apa, Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kita baca dalam Quran, Abi Lahab bila saja Rasulullah lahir, mai Suwaibatul Aslamiyah. Jadi Suwaibatul Aslamiyah ni dia hamba abdi, hamba perempuan jariyah. Jadi Suwaibah ni bila Aminah radhiyallahu anha, saya kata radhiyallahu anha kerana benda ayahanda Nabi fil jannah. Jadi bila kata Aminah, Siti Aminah, saya sebut Siti Aminah, jadi Sayyidatuna Aminah radhiyallahu anha bila melahirkan Nabi kita, maka Suwaibah Aslamiyah ni dia bagi tahu kepada Abu Lahab. Abu Lahab di Mekah. Jadi Abu Lahab kata, Suwaibah kata, Tuan sudah dapat anak saudara baru lahir, Aminah salin. Dia kata hari ni kau pergilah. Jadi hari ni aku bebaskan kau, tak payah dihamba aku dah. Aku seronok hari ni. Jadi al-farah wa surur, aku seronok, aku dapat anak saudara baru. Jadi daripada adinda dia Abdullah kan. Jadi Abdullah bapa Nabi kita sudah meninggal pada masa itu. Jadi oleh kerana demikian seronok. Jadi orang kafir nama Abu Lahab tadi pun seronok dengan maulid kelahiran Nabi.
maka cara dia buat maulid dia dengan membebaskan hamba dia Suwaibatul Aslamiyah. Jadi kalau gitu, kalau orang kafir nama Abu Lahab tadi disebutkan cerita hadisnya, jadi Abu Lahab ni bila mati setahun, setelah setahun mati, jadi Abbas salah seorang bapa saudara Nabi kita, ponakan Nabi Abbas, dia bermimpi setelah setahunnya meninggalnya Abi Lahab. Tanya mimpi, Abbas tanya, bagaimana keadaan kau sekarang? Oh, dia kata, aku ni, Abi Lahab kata, aku kena azab dah. Aku dengan azab neraka. Kecuali aku pada hari Senin. Kalau hari Senin, Abi Lahab kata, aku ni diringan azab, aku dapat minum air di celah jari aku. Celah jari dia, iaitu antara jari telunjuk dengan ibu jari, celah ni dia minum air pada hari Isnin saja, tiap-tiap hari Isnin. Itu ceritanya Abi Lahab kafir hari itu Senin, sebab Nabi kita lahir hari Isnin 12 Rabiul Awal, hari Isnin sebelum masuk subuh. Itu kaum tamatnya kan. Jadi kalau gitu, kalau orang kafir tadi hari Isnin diringankan azab, dapat minum air sikit, apatah kita beriman, Allah Ta'ala jadikan kita dapat syafaat. Bahkan dalam hadis, siapa yang membesarkan maulid Nabi, khususnya yang kita buat antara pada malam ni, dapat kita syafaat Nabi kita pada hari kiamat, wajib dapat syafaat Nabi. Dekat tu dulu insya-Allah. Jadi mudah-mudahan ada barakahnya. Jadi sampai rantaian sanad kita dengan ulama-ulama kita dulu hingga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebelum kita habis, kita nak baca selawat sikit ya. Jadi kerana malam ni malam kelahiran 12 kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi terus kita baca selawat. Pakai tu sama apa? Ayat ni untuk telefon ya. Telefon Apa nak okey. Ada. Jawab dulu. Pergi belakang. Narik ambil. Dia pergi. Kita dan bawa biasa kita jangan pada audit. Ya.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغادي أنت مصباح الصدور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك الصفي المبارد وردنا يوم النشور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ما رأينا العيسى حنت بالسرى إلا إليك والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات رب ارحمنا جميعا بجميع
الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على حمد عد تحرير السطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وجل عنه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بزيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإن أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها. وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إن كان معنا بالسنة الماضية إخوان رحمهم الله منعهم القضاء من عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم ثوابها الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.